Chupa. Assalamualaikum and hi, welcome back in the next episode of Baking with Laila. So today kita akan buat kelas on how to bake this butter cake tapi kita menggunakan hand mixer. Okay, firstly apa yang kita perlukan adalah kita perlukan butter. Macam Laila, kalau butter kita cair, Laila suka sejukkan dulu kalau korang guna butter cup yang di dalam tong. Letak sikit berapa yang korang nak guna, lepas tu sejukkan sekejap, barulah kita beat dia, dia mudah untuk fluffy. Beat dia ikutlah mixer masing-masing. Kalau guna hand mixer, Laila menggunakan speed number 1. Tak guna speed tinggi-tinggi, okay? Kita guna speed number 1 je. Mungkin makan masa, tapi kalau rasa macam tak larat nak tunggu dia, nak jalankan dia serentak macam tu, berhenti-berhentilah. Okay, so kita kauk-kauk balik bila kita dah mixkan macam ni. Macam Laila, kalau kita guna bowl yang besar macam ni, Laila suka kumpulkan dekat satu bahagian saja, macam ni. Kumpulkan dekat tepi dan beat sahaja sampai dia putih gebu macam ni. Kalau kita biarkan dia dekat dalam bowl berselerak macam tu, dia agak susah lah kita nak beat dia sebab dia macam bukannya tebal kan, adunan dia pun tak banyak. So alhamdulillah kita punya butter dah gebu macam ni. Macam ni lah tekstur butter yang kita perlukan. Sekali lagi lah nak ingatkan, kita gunakan speed number 1. Bila dah gebu macam ni, kita boleh kauk-kauk balik, kumpul balik satu tempat. And next step, kita akan terus masukkan gula. Semua resipi ada di description video Laila. Okay, this one adalah R&D sikit lah sebab kita nak letak buah dekat ujung. Tiba-tiba rasa macam nak makan butter cake yang ada rasa buah-buah macam tu. So next, korang boleh lah kauk-kauk dia, susu dia elok-elok cantik. Masukkan gula. Gunakanlah gula putih, apa? Gula apa orang panggil ni? Gula halus. Caster sugar. Laila gunakan caster sugar. Untuk next step ni, Laila punya teknik yang baru untuk Laila buat butter cake. Laila tak beat lama-lama ya gula. Hanya sekadar ia sebati saja. Dalam 1 minit pun tak sampai. Mixkan dengan butter yang dah fluffy tadi. And next, kita akan masukkan telur satu per satu. Untuk teknik yang baru, Laila menggunakan hand mixer ni, Laila beat apa-apa semua bahan tak lama kecuali butter saja yang lama. Telur ni masukkan satu-satu sampai kuning dia dah hilang macam tu, dah boleh masukkan telur yang seterusnya. Tak perlu beat lama-lama. Okay, telur ni semua Laila ingatkan sekali lagi, beat saja speed yang paling rendah yang hand mixer korang ada. Gau-gau macam ni, okay? Lepas tu tutup mixer sekejap, sebatikan adunan, kacau-kacau dengan sudu, Laila akan mixkan baliklah sekejap. Just like to be confirm yang dia dah sebati. Macam tu. Tak perlu bake lama-lama. Okay. Sekali lagi Laila ingatkan, this is my latest technique on how to bake my butter cake. Dah macam ni. Dalam lebih kurang 5 minit pun tak sampai sebenarnya kita beat telur tadi. Okay. Dah fluffy. Smooth macam ni. Korang boleh teruskan kepada next step. Setiap video yang Laila ajar, Laila ikutkan bahan-bahan yang Laila guna lah. Dulu Laila ajar yang latest video sebelum ni adalah video menggunakan mixer SSODD yang size 5.5. Siapa yang join dalam physical class pun, Laila akan ajar teknik yang terbaru lah. Okay, next korang boleh terus masukkan tepung, masukkan butter mix semuanya serentak saja. Okay, inilah teknik Laila yang terbaru. Laila tak perlukan masa yang lama pun dalam membuat adunan dia dan alhamdulillah menjadi. Okay, firstly kalau kita guna hand mixer, kita jangan terus beat dia sebab nanti terabur semua tepung-tepung. Tukus kacau lah dulu dengan spatula ke, senduk ke, sampai macam ni. Baru korang on balik mixer tadi. And mixer korang make sure speed dia yang paling rendah juga. Slow macam ni je. Laila tak ada lajukan speed. Tengoklah Laila buat macam mana. Okay, slow macam ni saja sampai dia smooth. Okay, kalau ada ketul-ketulan sikit tu, kalau nak teruskan beat lagi pun boleh saja. Ataupun nak guna spatula, kauk balik saja pun boleh. So, this is my technique on how kita gunakan hand mixer. Jadi, tak ada istilah korang tak ada tak ada mixer yang apa-apa nak bake. Macam ni, Laila guna mixer yang sangat murah. Electrolux, rasanya 100 lebih saja. Kalau korang nak terus belajar baking, boleh terus dapatkan mixer Electrolux tu.
So, kau balik saja macam ni and dah siap pun adunan kita. Kalau korang buat golden butter cake, masukkanlah saja vanilla essence. Tapi this one, Laila nak makan dengan buah. Okay, so kita akan move to the next step, which is kita akan masukkan dalam loyang dulu. Loyang saiz 8 inci. Kalau korang tak nak guna buah, boleh terus bake saja cake macam ni. Sangat-sangat sedap and kegemaran orang yang ramai. Kalau korang cuba pun, mesti korang tahu cake ni sangat-sangat sedap lah macam tu. So, Laila suka rata-ratakan macam ni. And next, kita akan gunakan buah. Okay, filling. Macam today, Laila gunakan raspberry. This is my first time sebenarnya nak letak buah dekat atas cake. Tak reti pun sebenarnya. Tapi saja kita nak buat video sambil kita share. Ramai sangat minta video sebab dah lama Laila tak share video dekat YouTube. So, ini kalilah. Ha, macam tu. So, kita letaklah kita punya raspberry filling. Laila memang suggest brand ni sebab ramai bagi tahu dengan Laila. Brand ni sangat-sangat sedap. Laila dah rasa pun tadi buah dia saja memang sedap. So, letakkanlah buah ni ikut kesukaan masing-masing. Sebenarnya, Laila rasa kalau korang nak full rasa buah tu, letak sikit je dalam adunan. 1/4 cup memang dah cukup dah. Tapi Laila nak macam rasa lebih lah macam tu. Korang boleh letak buah ni ikut resepi dekat description below. And bahan-bahan yang Laila gunakan, contohnya mixer dan juga oven, Laila akan share link dekat description juga in case kalau korang nak dapatkan mixer yang sama. Mixer ni ada guna berketahun-tahun dan Alhamdulillah memang sangat recommended. Korang boleh klik link dekat description bawah juga. Untuk oven, kita gunakan oven SSODD. Okay, kita back to buat kek ni tadi. Kalau siapa tahu teknik yang terbaik untuk nak share ke nak letak buah ni, korang boleh komen dekat bawah. How to cara yang betul lah. Macam ni sebab Laila memang saja je. Tak tahu pun macam nak buat. Tapi Alhamdulillah it turns out okay. Cuma buah dia mendap ke bawah. Ha, gitu tak apalah. Kita share je video. So oven ni Laila menggunakan oven SSODD. Muat satu kek bersaiz 8 inci. Big rack tengah. Lepas tu dia ada macam-macam function sebenarnya oven ini. Ada untuk air fryer, panggang dan sebagainya lah. So macam ni Laila gunakan. Nampak kan? Laila on kipas. Terbang-terbangan dia punya baking paper. So kita on selama 60 minit. Suhu Laila tak gunakan termometer sebab dia kecil. So Laila agak-agak je 150. Laila pusing macam nak sampai 150. Okay, disebabkan buah tu mendap, bila buah kek tu dah nak masak, Laila keluarkan dan Laila letak half of it buah ke atas. Ha, dia punya feeling tadi. Kita nak cantik sebelah tu biarlah. Sebab kita akan tengok nanti dah masak macam mana. Kita akan deko-deko. So Alhamdulillah bau dia sangat wangi. Kek dia sangat cantik. Okay, minggi baby sebab buah tu tak jadi. Kalau korang nak share teknik macam mana nak tak buah, boleh komen kat bawah. Mungkin ramai lagi juga yang boleh belajar daripada situ. And Alhamdulillah, kek kita dah siap. Okay. Kita punya buah ni dekat bawah, ya. Lepas tu, korang bolehlah plating ikut cara masing-masing. Alhamdulillah, bau dia sangat sedap. Kek dia pun sangat lembut. Macam oven tadi, Laila ingatkan lagi. Bake rak tengah on kipas, ya. On kipas, bake selama 60 minit. Api atas bawah. Nampak kan dia punya lembut tu? Sangat-sangat lembut. Boleh tengok rongga-rongga dia. Ha, tak ada hangit, tak ada apa. Kalau korang belum ada oven, you guys boleh cubalah this SSODD. So, dah letakkan buah dekat atas sebab Laila nak dapat dia balance lah. Buah tadi yang kat sebelah sana tu tak mendap. So, kita dah tahu lah lepas ni mungkin kita ikut cara macam tu. Ha, Alhamdulillah, thank you so much for watching this video. Alhamdulillah, dah lama lah tak share video dekat YouTube. Kita nak share hadith hari ni pun tak sempat sebab banyak benda yang nak share regarding hand mixer tadi. So, tak perlu takut kalau korang nak bake cake guna hand mixer sebab step dia sama sahaja, mudah sahaja. Okay, kalau korang dah cuba this recipe, korang boleh share sedap ke tak sedap guna fructose, fruit filling. And then korang boleh komen juga korang nak video apa Laila share lagi lepas ni. Sebab insyaAllah Laila rasa macam okay lah, kita nak tambah-tambahkan lagi video YouTube sebab dah lama tak post. And dah lama tak buat sharing. So you guys can look at the cake. It's super duper fluffy, wangi, paling penting sedap. Bukan hanya sekadar rupa, ha, gitu. So korang boleh tengok dia punya cake sangat-sangat cantik and golden macam tu. So don't forget to try out the recipe and share dengan Laila whether korang suka ke tak. And anak-anak, diorang memang suka sangat kek ni. Okay, anak-anak Laila memang favourite. Korang boleh tengok at the end of this video, anak-anak nak makan. So kalau korang punya family yang memang macam suka makan kek, try out this recipe and share with them. Okay, jangan lupa doakan Laila selalu untuk lebih banyak sharing video-video yang bermanfaat. Dan thank you so much for all your support. And thank you so much sebab tak putus-putus DM Laila untuk Laila share video yang terbaru. So hope you guys enjoy this video. See you guys in the next episode of Baking with Laila. Assalamualaikum.
Cepat orang lapar.